Selamat malam, salam reformasi. Yang berbahagia, Putri Reformasi, Saudari Nuraliza Anwar Ibrahim, pimpinan-pimpinan keadilan, Ketua Cabang Saudara Azizi dan Ahli Jawatan Kuasa Cabang Keadilan, yang saya hormati pimpinan kanan Barisan Nasional, pimpinan-pimpinan daripada Amanah dan DAP, mewakili Pakatan Harapan. Salam hormat, salam madani, salam reformasi. Saya mantan ahli parlimen Kapah. Kali terakhir saya naik pentas di parlimen Kapah ini adalah pada tahun 2018. Selepas itu tak pernah jejak kaki di parlimen Kapah atas penghormatan saya kepada calon-calon lain. Tapi apabila kekanda saya, Saudara Azizi, maklum pada saya, hadir dan memberi sokongan kepada anaknya kesayangannya, Hafriza Azizi, maka saya terpanggil untuk hadir sama-sama memberikan sokongan padu kepada Saudari Hafriza Azizi supaya kita menang dan kekalkan DUN sementara. Saya dari Parlimen Kapah dihantar ke Hutan Melintang. Selepas itu sayalah satu-satunya ulama bukan Melayu yang dihantar ke Kuala Langat dan bertanding dengan Pesuruh Jaya PAS Langor. Saya ke belakang 1,800 undi lah. Tapi tak apa, saya tak putus asa. Saya masih lagi teguh dan tahan dan setia dalam perjuangan kepada parti dan juga kepada rakyat kita. Sama juga, kalau saya sayang pada perjuangan ini, saya tahan setia kepada parti, saya kekal bersama parti, sama juga Saudara Azizi. Menang ketua cabang, kalah ketua cabang, kembali sebagai ketua cabang. Hari ini Hafriza Azizi menjadi calon sementara. Kalau nak tahu perjuangan setia, perjuangan yang betul-betul mencintai parti, tidak akan mengkhianati parti, akan taat setia dengan parti, inilah calon yang terbaik kita berikan kepada warga sementara. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya Timbalan Pengarah JPRP, bila kita menghayati nama-nama calon sementara, kita ambil pandangan yang terlalu mendalam untuk kerusi sementara ini. Kerana ini adalah kerusi yang calon sebelum ini telah mengkhianati kepercayaan rakyat sementara, warga sementara. Jadi kami terpanggil, kami diberi penelitian khusus. Kena hantar seorang anak jati, seorang warga sementara yang tahu selok-belok sementara, yang boleh memberi bukan saja komitmen tetapi kasih sayang. Bukan saja kasih sayang, malahan memperjuangkan hak warga sementara yang telah terbiar beberapa tahun ini. Siapa lagi kalau bukan Hafriza Azizi, Sri Kandi, seorang wanita muda. Tetapi walaupun wanita muda, saya telah meneliti gerak geri anak muda ini, Sri Kandi ini 2 tahun, 3 tahun belum tentu jadi calon, tetapi telah masuki semua pelusuk jalan-jalan sementara ini. Kampung telah dia masuk, taman telah dia masuk. Walaupun tadi berdebar-debar, tapi saya yakin beliau adalah yang terbaik. Kami dari Parti Keadilan Rakyat telah memberikan satu berlian kepada sementara, supaya berlian ini bukan hanya bersinar di sementara. 12 hari bulan Ogos, kita menyinarkan berlian ini dengan memastikan
kemenangan kepada Afrizah Azizi. Tetapi selepas menang itu, 5 tahun permata ini akan menyinari warga Sementa. Boleh tuan-tuan, puan-puan? Boleh, eh? Kita dari tahun 2008, kita ada prestasi yang bagus di Dun Sementa. Tak boleh kita alpa, ambil mudah, pandang remeh-temeh, dah menang, tak boleh. Belum cukup lagi. 12 Ogos ini, pastikan kita gerak semua jentera kita. Pastikan kita turun padang. Kerja belum selesai sehingga keputusan keluar. Biar kita menang Dun Sementa ini dengan penuh bergaya. Boleh? Boleh? Semangat tak semangat ni? Kena semangat kuat. Saya nak cerita tentang Perdana Menteri kita, Dato' Sri Anwar Ibrahim. Tadi dalam kereta kami bincang, 3-4 minggu ni beliau telah mula gerak kerja kempen pilihan raya. Tapi hanya semalam saja nampak keletihan sikit. Tapi memang betul, itulah Dato' Sri Anwar Ibrahim. Kiri, kanan, atas, bawah, seluruh Malaysia dia pusing. Ke semua 6 negeri beliau telah pergi untuk memastikan kejayaan negeri setaraf kini dengan kerajaan pusat. Mana boleh kita jumpa seorang Perdana Menteri yang betul-betul telah prihatin, telah menunjukkan yang terbaik, menunjukkan teladan, menunjukkan satu prinsip wawasan yang luar biasa yang tak pernah ada pada Perdana Menteri sebelum ini. Jadi kali ini Selangor pun bertuah. Mengapa Selangor bertuah? Selangor bertuah kerana akan ada kerajaan pusat, Perdana Menterinya daripada Pakatan Harapan dan Barisan Nasional, kerajaan negeri, seorang menteri besar juga dari Kerajaan Madani iaitu Barisan Nasional dan Pakatan Harapan. Gabungan itu akan memastikan apa-apa yang tertinggal, apa-apa yang tidak dapat dilaksanakan sepanjang tahun 2008 sehingga kini wajar, wajib dilaksanakan dalam tempoh masa 5 tahun yang akan datang. Boleh tuan-tuan dan puan-puan? Saya 1-2 minggu ni gerak dari Terengganu ke Kelantan, ke Kedah, ke Pulau Pinang, hari ini Selangor, besok Negeri Sembilan. Di Kelantan, Terengganu, Kedah, saya kata tolak. Maksudnya tolak kerajaan negeri. Pulau Pinang wajib kekal. Selangor wajib kekal. Sebab Selangor dan Pulau Pinang adalah contoh negeri yang telah melaksanakan program-program prihatin rakyat sejak tahun 2008 secara konsisten. Kedah masalah air pun tak selesai. Kelantan masalah air pun tak selesai. Tapi kita ada Menteri Besar Kedah yang boleh mengaibkan Menteri Besar Selangor dan juga Sultan Selangor. Saya rasa cukuplah. Cukup Selangor, kita tak nak ada anasir-anasir yang luar biasa ni datang mengganggu ketenteraman dan kestabilan politik Selangor. Kita akan kekalkan Sementa. Kita akan kekalkan rakan-rakan kita yang bertanding di Selat Kelang, rakan kita dari Barisan Nasional, kita ada rakan daripada Amanah yang bertanding di Meru. Kita akan pastikan kali ini kita menang ke semua 3-3 kerusi, Barisan Nasional dan juga Pakatan Harapan. Boleh? Saya nak bagi tahu warga Kapar, khususnya warga Sementa. Saya tahu ada di kalangan rakan-rakan kita daripada Pakatan Harapan yang fikir Barisan Nasional ni ikhlas ke? Kalau kita fikir macam tu, ada juga rakan-rakan kita yang dari Barisan Ikhlas, Barisan Nasional pun akan fikir benda yang sama. Pakatan Harapan ni ikhlas ke?
Tapi kalau kita tengok daripada pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri kita, keakraban di antara Barisan Nasional dengan Pakatan Harapan amat terselah. Itu bukan lakonan semata-mata. Itu keluar daripada sanubari pimpinan tertinggi kita. Kalau itulah contoh dan teladan yang diberikan, kita di akar umbi perlu menampung, perlu membawa arus yang sama. Boleh? Saya turun di Kedah, di Kelantan, yang bawa saya turun pergi rumah ke rumah adalah rakan-rakan daripada Barisan Nasional. Saya pergi Pulau Pinang, yang turun Dun Jerai, yang ditandingi oleh DAP Pakatan Harapan, yang menang sejak tahun 2008. Bila Datuk Seri Saravanan datang, dia duduk di sana. Bila saya pergi restoran tersebut, saya salam dan peluk beliau. Sebab apa? YB Nurul Izzah, jangan terkejut. Saya ni mempunyai didikan agama yang baik. Dun Jerai, Dun Perai, ya, Perai, am I right? Dun Perai ni kita menang sejak tahun 2008. Datuk Seri Saravanan tak pernah datang Dun Perai dan membantu kita sebelum ini. Hari ini dia datang, dia duduk sana sebagai tetamu. Saya yang mempunyai didikan agama, didikan daripada ibu bapa yang baik, bila tetamu datang, kita salam, kita peluk, kita bawa mereka masuk dalam. Kita tak pernah alau rakan yang datang bantu kita. Dulu lain, sekarang lain. Kita ambil contoh. Takkanlah saya nak alau dia. Kalau parti lain alau, itu saya tak tahu didikan apa yang berhormat, itu tak tahu. Kata sekutu, kata rakan-rakan, tapi bila sampai mereka alau, kami tak boleh. Bila Datuk Saravanan datang dulu, walaupun saya tak searus dengan beliau, tetapi kali ini beliau datang dekat kubu kuat kita, nak bantu kita. Beliau gerakkan jentera daripada MIC, terkilan saya, terpanggil saya untuk memberi salam, duduk dengan beliau dan merancang strategi kali ini untuk menjatuhkan Perikatan Nasional di beberapa negeri. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jangan sangsi dengan hubungan ini. Kali ini saya sendiri terkilan dengan sokongan yang diberikan oleh rakan-rakan kita. Jadi di sementara saya difahamkan Barisan Nasional memberi sokongan yang padu. Sama juga di Selat Kelang, kita kena beri sokongan yang padu kepada mereka, supaya sini Pakatan Harapan menang, sana Barisan Nasional menang. Boleh? Boleh? Okey. Setiap kali saya datang kena ada laungan lah. Kalau tak ada laungan semangat, tak sah. Jadi kalau kat sini Selangor, kita Selangor, betul? Kita Selangor. Lepas tu Selangor ready. Selangor ready. Sementara ada apa-apa? Demi sementaku. Jadi saya kata demi sana semua sementaku lah. Betul? Dan Malaysia, Madani jangan lupa. Dan air sekali suara keramat reformasi. Boleh? Boleh? Bersedia? Tapi sebelum tu, YB dengan izin YB eh. YB Nurul Izzah tetap YB yang berkhidmat, sentiasa yang berkhidmat, puteri reformasi kita. Kita nyanyi sikit boleh? Nyanyi YB? Ya, nyanyi. Saya nak petik, minta izin daripada Yulita Yucha, ratu TikTok kita. She started something very interesting. I just want to start a little bit. Dengan izin daripada ratu TikTok kita. Okay, we start. Saya tak biasa menyanyi, but we try. Ayo support PMX. Boleh ikut? Ayo support PMX. Lepas tu ada ayat-ayat tu, saya sebut yang pertama, sebut yang kedua. Boleh? Ini live, kita nak sebarkan ke semua 6 negeri kita. Kena kuat lah, kena semangat. Saya datang balik kapal ni, pastikan suara kuat. Okay, we try. 1, 2, 3. Ayo support PMX. Ayo support PMX. Ayo support PMX. Ayo support PMX. Kita undi pakatan. Kita undi pakatan. Sekali lagi. Kita undi pakatan. Kita undi pakatan.
Kita undi barisan. Kita undi barisan. Kita undi barisan. Kita undi barisan. Saya anak Malaysia. Saya anak Malaysia. Ayo support PMX. Ayo support PMX. Kita Selangor. Kita Selangor. Kita Selangor. Demi demi Sementako. Demi Sementako. Malaysia Madani. Malaysia Madani. Malaysia Madani. Reformasi. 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 Kepada Kapa, kepada Sementa yang sentiasa saya cintai, yang sentiasa dalam hati saya. Terima kasih CICNE, Nandri, Vanakkam.